Berikutnya soalan yang kelima saya silakan Puan Vivian Wong Sui yang bermat sandakan Terima kasih Datuk Speaker soalan sandakan nombor 5 Menteri Peladangan Komoditi Ya Tuan silakan. Yang Dipertua Kementerian Peladangan dan Komoditi KPK mengambil berat berkenaan berkembangan industri hiliran sawit dan industri biogesim di Malaysia termasuk kawasan pantai timur Sabah yang sememangnya sangat berpotensi Mengikut rekod Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB, pada tahun 2023, Sabah merupakan negeri yang mempunyai bilangan tertinggi kilang sawit yang beroperasi iaitu 125 buah dan kedua tertinggi kawasan penanaman sawit, 1.51 juta hektar di Malaysia. Sabah juga mempunyai 10 kilang penumat isi rong pump kernel crushing factory dan 11 kilang penapis dengan izin refinery yang beroperasi. Bahagian sanagan yang merangkumi daerah sandakan, kinabatangan dan sukut labuk beluran mempunyai keluasan penanaman sawit sebanyak 742,304 hektar dengan keluasan penanaman semula yang seluas 34,016 hektar dan sebanyak 65 kilang sawit yang beroperasi. Dianggarkan jumlah keterdapatan payo jisim sawit di bahagian sandakan ialah 13.04 juta tan yang terdiri daripada pelepas sawit 8.19 juta tan, patang sawit 2.53 juta tan, tandan kosong 0.87 juta tan, kendian mesokapar 0.92 juta tan dan temburung isirong sawit 0.53 juta tan. Berdasarkan keterdapatan biojisim sawit yang berpotensi ini, Kementerian telah melancarkan Pelan Tindakan Biojisim Negara 2023 ke 2030 pada 7 Disember tahun lalu. Pelan ini dirangka untuk membantu perancangan dan perkembangan industri biojisim negara sehingga tahun 2030. Susulan itu, Sandakan telah dikenal pasti dalam fasa awal, pembinaan pusat pengumpulan dan pemprosesan CPC. Biojisim sawit yang turut melipatkan kerjasama daripada Next Green Global Berhad dan kumpulan sawit Kinabalu. Manakala, jangkaan pelaburan CPC ini adalah dianggarkan sebanyak 60 juta ringgit Malaysia. Kementerian juga melalui MPOP dalam usaha membangunkan pangkalan data biojisim sawit di bawah rancangan Malaysia ke-12 yang bertujuan untuk meningkatkan pengkomersialan produk bernilai tinggi berasaskan biojisim sawit. Pangkalan Tata ini dapat memudahkan pihak industri membuat penilaian berkenaan jumlah pengeluaran biojisim sawit dan penggunaannya serta membuat perancangan jangka panjang untuk pengkomersialan produk daripada biojisim sawit. Di samping itu, bagi mempromosi industri minyak sawit, kluster industri minyak sawit POIC telah ditubuhkan sebagai antara hub utama industri sawit di Sabah iaitu satu di Latatu dan satu di Sandakan. POIC berpotensi untuk menjadi hub industri hiliran untuk penghasilan produk seperti minyak masak potong, majurin dan lelemak serta produk biokimia, oleokimia dan produk-produk lain yang bernilai tinggi. Usaha membawa belabur-belabur untuk industri oleokimia juga telah dijalankan yang mana antaranya syarikat Gamelux sedang Berhad telah pun mendirikan kilang di Sabah untuk menghasilkan produk hiliran. Dan diharapkan inisiatif ini akan mentorong industri sawit di Sabah khususnya dan Malaysia secara amnya ke arah masa terpanjang lebih makmur dan mapan serta tempat dinikmati di berbagai peringkat di sepanjang rantaian bekalan sawit di Sabah. Sekian terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat Sandakan. Terima kasih Datuk Speaker. terima kasih Timbalan Menteri atas jawapan yang teliti dan jelas sekali. Jadi soalan tambahan saya adalah apakah rancangan kementerian untuk menarik lebih banyak orang tempatan untuk menceburi bidang uh, sawit uh, untuk menangani masalah kekurangan pekerja dan kebergantungan kepada tenaga asing. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri Ya pihak Kementerian KPK ini kita sentiasa prihatin dan berusaha untuk menggalakkan uh, rakyat Malaysia terutamanya anak muda kita untuk meliapkan diri dalam industri pelatangan. Dan antara inisiatif yang kita telah ambil adalah pembangunan, pembangunan latihan berasaskan t untuk sektor agri komoditi Ini dijalankan melalui satu institut uh, nama dia Impact Institut Pelatangan dan Kompetiti di bawah kementerian kita ini dengan kerjasama Wakil Industri. Kita nak membangunkan standard kemahiran pekerjaan kebangsaan NOSS yang berteraskan teknologi IoT, mekanisasi dan otomasi untuk sektor pelatangan. Dan pelaksanaan program latihan yang berteraskan NOSS ini adalah Diiktiraf di bawah Sistem Persijilan Kemahiran Malaysia SPKM Dan turut mendapat akreditasi Agensi Kelayakan Malaysia atau MQA Melalui Kod Amalan Pentauliahan Program TIWED Ini adalah salah satu uh, usaha yang kita lakukan Dan tetan, untuk menyambut baik tentang usaha ini Adalah amat penting untuk kerajaan Bekerjasama dengan sektor swasta So, seperti contoh Saim Dabi Mereka telah menyasarkan Untuk uh, mencapai 100% keseluruhan bekerja tempatan selain daripada harvesting untuk syarikat mereka menjelang tahun 2027. Uh, so ini antara usaha dia. Terima kasih. Tangga batu sebelah kiri. Tangga batu. Ya. Baik, terima kasih. Yang Muhammad Tangga batu. Baik, terima kasih kepada uh, di-Pertua dan uh, Menteri. Baik, berbalik kepada Biojisim. Eh uh, saya pernah bahas uh, tahun lepas bahawa negara mengimport lebih kurang 3.5 juta grain corn ya untuk uh, industri pemakanan haiwan ternakan dan kos ini makin lama makin meningkat tetapi kita dalam industri sawit kita mempunyai sekitar 2.5 juta PKC pump kernel cake dan tadi menteri sebut di Sabah ada 0.5 juta jadi dulu katanya tidak sesuai untuk uh, haiwan ternakan disebabkan kur fibernya tinggi tetapi hari ini MPOB dah uh, ada solusinya. Mereka dah buat kajian baru melalui solid state fermentation. Uh, crude high crude fiber ini boleh dikurangkan di bawah 12% dan sesuai untuk digunakan untuk makanan ternakan. Saya nak tanya sejauh manakah hari ini uh, kerajaan engage dengan uh, pihak swasta untuk menghasilkan uh, makanan haiwan ternakan dalam negeri sendiri dan kita mengurangkan import uh, grain corn uh, daripada luar. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri Okey saya amat bersetuju dengan cadangan daripada Takabat Batu kan untuk mempergunakan uh, ini PKI untuk uh, mencatatkan sebagai kiosk untuk industri uh, penternakan uh, tempatan uh, supaya kita mengurangkan uh, ini uh, bio untuk import ni uh, cuma dari segi pengkomersialan walaupun kita sudah ada R&D yang mana kita uh, dapat membuktikan dari segi proof of concept memang boleh dapat dilaksanakan cuma macam mana unsur pengkomersialan tu dapat uh, menggalakkan uh, uh Tasi untuk uh, R&D ini untuk secara berkomersialan. Dan saya rasa ini sesuatu usaha yang kita selalu menjalankan untuk dari semasa ke semasa untuk uh, melipat urus dengan syarikat-syarikat swasta yang besar uh, supaya mereka uh, dapat uh, ada minat untuk buat pelaburan tentang isu ini. Supaya pengkomersialan itu dapat take off. Terima kasih. <coughs> kita beransur <coughs> soalan yang ke-6. Dipersilakan.